Okey, apa hasil? Tira kumpau punya. Assalamualaikum. Tips santai-santai. Saya ini seorang kawan lagi sebab ada tugas. Ini misi mencari umpan. Mudah-mudahan ada cintanya lah. Jitik le. Dah hantar jitik. Oh. Macam ada head check ah. Kalau kalang naik sudah tu tadi. Saya lihatlah. Belum sah lagi. Kena bor-bor. Kalau GT pusing-pusing dia. Alah wah banyak buru-buru tu. Wih. Takannya Halo. kalang kan? Kamu kan yang ngapain gila tuh? Kalang gila. Pulsa balik. Mhm. Oh, pupukannya balik keluar lagi balik. Takut kan ubur-ubur kali ya. Jangan punya balah. Ya Allah, buat jaga. Kena badan kali. Badan nih kumpul. Pom. Pokoknya Pasar kah? badan. Patut lah. Guys, kentalang guys. Kena badan. Tangkap seekongnya bah. Kamu kayak lagi di Oh, patut je kuat. Naik. Pasar juga rindu kubur Jawa. Rindukan monster. Rowai. Okey, apa hasil? Tira kumpau punya. Alhamdulillah. Ikan talang. Alhamdulillah guys. Ada rezeki. Okey guys.